sebab itulah dekat sini kita perlu ada website. Kita perlu ada website sendiri. Sebab ha. apa dengan website tu kita kata apa kita bebas untuk peniaga. Kita bebas dari aspek reka bentuk produk kita. Mm -hmm. Kita bebas dari segi nak penghantaran, dari segi pembayaran, Betul. semua kita yang kontrol. Selamat datang ke Sembang Skolet di mana kami akan share knowledge berkaitan dengan dunia ejen dan e-commerce. Okey, sebelum kita kupas uh, topik hari ini, kita tengok dulu sale trend pada minggu ini. Okey, uh, untuk uh, sale trend minggu ini, uh, industri F&B, uh, homeware dan beauty mencatatkan kenaikan positif uh, yang mana uh, F&B sebanyak 4.6%, homeware 0.4% dan beauty 0.1%. Kejap-kejap, sebelum kita sambung tengok video ni, jom klik butang subscribe kat bawah ni. Dah tekan? Jom kita sambung tengok. Hari ini kita akan sharekan lebih lanjut mengenai dunia e-commerce dan kupaskan lebih banyak strategi yang terbaik untuk founders seperti anda. Ya, betul tu. Uh -huh. Kalau sama ada anda uh -huh. uh, masih apa masih baru dalam bisnes uh -huh. ataupun dalam proses nak kembangkan perniagaan, uh -huh. mesti anda ada banyak uh, method yang anda sedang fikirkan. So kita akan kupaskan lebih lanjut untuk episod kali ini mengenai strategi e-commerce yang anda boleh gunakan tepat sekali biasanya ada dua jenis pilihan utama yang founder akan gunakan satu adalah memiliki website sendiri yang kedua adalah menggunakan platform pasaran yang sedia adalah. Uh, contoh macam uh, Shopee Lazada dan yang sekarang yang apa menaik sekarang ni adalah social commerce TikTok uh, kedua-dua pendekatan ni ada uh, baik dan buruknya dan kita akan kupaskan uh, hari Ya ini betul itu. Kita akan kupaskan pada hmm. hari ini. Hmm. So Untuk yang pertama hmm. uh, Kalau kita bercerita Tentang kelebihan marketplace hmm. uh, Daripada segi Trafik pelanggan hmm. tu lah hmm. So lebih mudah uh, Lebih banyak Trafik pelanggan Bila kita kata Kita guna marketplace hmm. Macam contoh Shopee Lazada hmm. Ataupun uh, TikTok hmm. yang terbaru tu uh, dan apa uh, Daripada segi audience hmm. Ataupun uh, Capaian Pelanggan tu Lebih meluas hmm. uh, Tak tersedia, tersedia, ha, tersedia Dia lebih tersedia hmm. So kita dah kita tinggal untuk berniaga saja hmm. dah buka account dekat uh, Shopee ataupun dekat TikTok terus boleh ter, hmm. uh, buat uh, apa jalankan perniagaan hmm. kita dan dekat situ kita terus dapat pelanggan tu hmm. Uh, hmm. itu lebih mudah lah kalau kita guna marketplace hmm. uh. memang betul tu dan uh, terus sama sekali dan kelebihan lain lah kalau kita guna market, marketplace ke ataupun social commerce ni adalah dari segi infrastruktur dia hmm. infrastruktur tu kita tahu dah kukuh dekat situ dari segi apa uh, pemprosesan pembayaran Penghantaran Customer support dia hmm, Semua ni dah tersedia Dekat situ Dan dah tak Kita kata apa Dah kurang dah beban Untuk founder Terutamanya Founder yang baru Nak business baru, lah Baru nak start Aa, business ha, ha. So betul? dia dah Dia dah kurang dah kat situ Dia hanya Macam yang tadi Dinyatakan Terus buka shop Dan terus Terus niaga uh, um, je miaga Tak perlu pun nak Aa, Nak apa Nak set up Haa betul uh, Tak apa, perlu nak tak, tak perlu nak cari Customer uh, dah Betul dah tak luar. Ha, ha. audience dah ada uh, Tak perlu nak Fikir untuk set up Kuria dan tak perlu Nak daftar untuk Account payment uh, Apa payment gateway Ya yeah, betul ha, betul sebab Semua dah tersedia yeah. Yeah. Tapi biasanya yeah. Bila kita kata uh, Kelebihan hmm. Dia takkanlah Dia ada kelebihan je kan Dia mesti ada Pro and cons hmm. dia hmm. Dia mesti ada kelemahan dia Kalau kita tengok eh, Dekat marketplace ni dia, Walaupun Kita tahu yang uh, Daripada segi Trafik dia memang hmm. Trafik pelanggan dia Memang ramai tapi uh, ke, uh, kekurangan dia tu ada satu kekurangan dia uh, yang kita kena tengok daripada segi uh, apa persaingan tu. Mm -hmm. Sebab bila kita me menggunakan marketplace macam mm -hmm. contoh Shopee, mm -hmm. dekat situ akan ada ramai peniaga yang mungkin me apa menjual produk yang hampir sama dengan mm -hmm. kita. Mm -hmm. So bila uh, bila produk yang hampir sama, apa saja persaingan yang ada. Persaingan tu daripada segi harga je lah. Mm -hmm. Customer dia akan lebih memilih untuk membeli Uh, produk mm, yang lebih murah. Mm, so kita nak kena main dengan harga dekat mm, situ. Mm, yang mungkin uh, nanti sedikit sebanyak dia akan menjurus kepada masalah mm, main harga mm, pula ataupun mm, kita kata price war ni mm, uh, dalam kalangan uh, apa peniaga, peniaga dalam tu sendiri uh. dekat dalam marketplace. So uh, kita nak kata daripada segi dia, walaupun kita nampak dia sangat kompetitif kalau kita mm, guna marketplace tetapi sebenarnya dia ada kelemahan lain. Uh. Kelemahan layak tu dari segi main harga ha, tu. Main yang harga yang lepas tu mm. persaingan ha, tu sendiri. Yang yang kalau kata main harga tu mungkin akan mengurangkan untung. Ha, untung peniaga tu sendiri ha, kan. Ha, ha, ha. Sebab terpaksa bersaing. Okay, dan jangan lupa juga dengan charge transaction. Ha, ha, dia agak tinggi ha, juga ha, kan. Charge transaction memang akan dikenakan. Dan uh, kalau macam marketplace hmm. dia akan dikenakan untuk setiap jualan. So ha, hmm. agak tinggi okay. lah kalau... Kalau 6% daripada hmm, betul. penjualan betul. tu dah berapa untung pula kita dah boleh dapat berapa eh betul kan? dan dia akan mungkin bukan kata mungkin dan sebenarnya dia mengurangkan uh, profit untuk uh, bisnes tersebut ya yeah, so itu adalah sesuatu sebab uh, yang perlu dipertimbangkan mm -hmm. oleh peniaga dekat luar sana sama ada betul-betul nak guna ke tak. sebab kalau charge transaction tu tinggi uh, mm -hmm. untuk setiap jualan mm -hmm. so adakah berbaloi dengan uh, keuntungan yang dia dapat itu mm -hmm. so uh, Masalah lain ataupun isu lain kalau kita memang fokus menggunakan marketplace ni adalah daripada segi uh, data tu data pelanggan. Biasanya kita tak tak boleh dapat data pelanggan uh, atau demografi, hmm. demografi pelanggan tu. Data demografi pelanggan tu kita tak boleh nak dapat hmm. 100% accurate hmm. ataupun hmm. kita sendiri tak boleh nak access hmm. uh, sebab hmm. dan satu lagi bila dekat marketplace ni bila kita menjual dekat marketplace ataupun dekat TikTok, Shopee semua hmm. tu dia akan ada satu apa ya limitasi. Uh, uh. Dan Limitasi tu daripada segi kita sebagai peniaga perlu ikut uh, hmm. apa, apa peraturan ditetapkan. Ha peraturan yang ditetapkan hmm. oleh tak TikTok. Bebas ha lah. dia dah ada tak bebas hmm. untuk peniaga. Hmm. Macam contoh eh kadang tu sampai satu tahap sebenarnya kita tak nak buat promotion pun. Hmm. Tapi disebabkan uh, marketplace tu sendiri hmm. dah buat ha, tu. Dia, ha, dia, hmm. dia buat kempen. Ha dia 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 buat kempen tu sampai tahap kita terpaksa ikut dia hmm. punya kempen dan paling paling apa paling menakutkan adalah hmm. Kadang-kadang tu uh, promotion ataupun hmm. diskaun yang hmm. uh, marketplace tu bagi hmm. dekat customer uh, ada sesuatu yang tak masuk akal pun. Hmm, okay. Sebenarnya kita tak ada rasa nak, keep, memang kita sebagai peniaga hmm. kita tak nak letak pun uh, promotion tu tapi kita untunglah ha, kata tak berunding kan. Kan email ha. tu untung tu. Ha, itu Belum itu. lagi yang charge transaction tu lagi hmm. yang agak tinggi tu. Ha. Hmm, itu sebab itulah dekat sini kita perlu ada website. Kita perlu ada website sendiri. Sebab ha. apa dengan website tu kita kata apa kita bebas untuk peniaga. Kita bebas dari aspek reka bentuk produk kita. Mm -hmm. Kita bebas dari segi nak perhantaran. dari segi pembayaran, Betul. semua kita yang kontrol. Hmm. So kalau macam macam sekarang kita tengok eh kan? kalau dekat marketplace kita kena ikut kurir ataupun jenis perhantaran ha, betul. yang dah diorang tetapkan, marketplace tetapkan. Ha, ha. So, sampai ada tu, macam kita sendirilah sebagai pembeli, kalau barang tu lambat hantar, kita akan salahkan seller lah. Tapi, kita tak salahkan kuria ha, kan? Kita tak ha. salahkan kurir ataupun kita tak salahkan marketplace tu. Ha, ha. Kita salahkan seller yang jual tu lambat hantar produk kita. Padahal seller tu mungkin dah post awal, tapi lambatnya adalah di bahagian kurier yang marketplace tu sediakan lah aa um, hmm. menyebabkan barang tu lambat uh, customer dia terima. Dia kan sampai satu tahap uh -uh. marketplace tu sendiri sebenarnya dah ada kurier dia ah, sendiri. Macam sekarang memang masing-masing ah. dah ada kurier sendiri. So uh. Uh, kadang tu bila satu tahap uh, customer sendiri tak boleh nak pilih pun uh -uh. kurier mana yang uh -uh yang dia nak nak uh, apa bila masa kita buat order uh, tu kan tak uh, boleh uh, nak pilih uh, pun kuria mana yang kita betul, nak betul. yang kita prefer so terpaksa guna kuria juga, kuria yang, yang ada. Dah sedia ada yang sedia ada dan sedia ha, ada dekat ha. dekat market hmm, place tu padahal macam ha. kita customer ni sebenarnya kita tahu kuria apa yang cepat sampai dekat di, tempat kita, kita, kan? kita ha daripada ha. kita pergi ke apa hmm. dalam online tu hmm. maksudnya Tapi daripada terpaksa. Se, kita terpaksa hmm. yang terpaksa tu bukan setakat seller tu tetapi sebagai customer pun macam ha, tak agak terpaksa tak ada kebebasan so di di untuk hmm. uh, pilihan uh, penghantaran hmm. tu berbanding hmm. macam Ida cakap kalau kita ada website kita boleh tentukan. gunakan kita uh, boleh tentukan, tentukan sendiri apa yang hmm. kita nak gunakan hmm. untuk kurier tu hmm. Hmm. sama jugalah satu lagi yang paling penting adalah dari segi data pelanggan tu hmm. data demografi kita ada data tu dan ingat tak kita ada kita ada sharekan juga mengenai data demografi ni membantu meningkatkan jualan dalam episod lepas ya uh, betul so kita boleh gunakan uh, data tu untuk Uh, apa untuk tingkatkan kita punya jualan uh, untuk untuk plan uh, apa next uh, production yeah. yes. uh, so tapi kalau kita tuk -tuk. kata website ni mm. sebenarnya dia akan ambil uh, website kan biasanya mm. website ni orang akan fikir oh, perlu ke buat customize website sebab dia bila kita kata website mm. uh, dia akan sinonim dengan customisasi uh, apa seller akan rasa peniaga ni akan rasa macam mahal-mahal ah, mahal. ha. dia akan melibatkan kos yang hmm. sangat besar yang daripada segi nak nak apa nak beli hmm. apa untuk setting domain hmm. untuk hosting, uh, hosting hmm. uh, dan apa untuk apa design hmm. website hmm. tu hmm. sendiri so mungkin dekat situ yang menyebabkan hmm. uh, seller atau hmm. peniaga ni berat untuk ada, ada website, website sendiri, sendiri. Ha, betul tu, tu, tu tak tu? dinafikan dari segi harga tu kalau pilih Ya, uh -huh. kalau pilih custom website tu memang mahal. Uh -huh. Mungkin ada puluhan ataupun ratusan ribu. Tapi sebenarnya dekat luar, dekat pasaran ada banyak a uh, pengendali ataupun pembuat e-commerce ni yang dah ada apa tu package langganan secara bulanan hmm. yang kita yang apa semua founder ataupun a uh, boleh boleh pilih, boleh guna mengikut a uh, bajet yang dia ada lah ataupun yang mana yang sesuai dengan bisnes yang dia buat. Contohnya hmm. macam squirrel system agent. So mana-mana founder ataupun bisnes yang ada ejen a uh, boleh boleh budalah boleh, guna guna lah. Lah. Ha, ha, boleh dia ada guna. package yang tertentu ha, lah betul? So, tak terikat ha, untuk maksudnya ha, dia dah tak dah, beban pun tak ha, beban ha. lah tak ikut bajet kita sendiri ya. hmm tadi kita sebut pasal cost kan dekat mm -hmm. website itu mungkin mengambil uh, kalau oh, yang tak tahu tu ha itu yang ha, tak lah kalau mahal. dia dia akan mm. cakap mahal kalau customize mm -hmm. tapi kalau kita ada website tu sebenarnya daripada segi credibility kita sebagai jenama lah kalau kita meniaga ni yang penting adalah brand kita mm, tu so bila kita ada mm. kita ada bila kita ada website tu lebih mudah untuk customer kenali kita mm, punya mm. produk dia akan menaikkan jenama kita menaikkan mm. kredit, image syarikat mm. kita sendiri sebab kita ada website nanti mm. bila customer beli contohlah dia pergi jumpa dekat customer, dia jumpa mm. uh, orang tanya dekat dia mm. tanya customer ni beli kat mana mm. beli kat mana dia akan terus mention, mention. Oh. contoh oh. abc.com oh. kalau kita meniaga menggunakan marketplace Biasanya kita akan tanyakan kawan kita. Eh beli kat mana? mana? Kita kan marketplace tu kita kan sebut lah. Shopee lah TikTok Sebelum kan. Lah. Ha, kita betul. tak ada pun sebut nama shop tu. Aa, betul, betul, ha, betul. So kat situ betul. yang kita perlu fikirkan. Adakah kita nak um, masih lagi bergantung kepada penjualan kita di marketplace. Mm. Ataupun kita perlu, uh, sa itu. perlu ada sendiri apa mm. website. Supaya customer boleh tahu untuk mm. terus beli dekat website kita. Mm. So mm. itu adalah satu kelebihan lah juga. Mm. Selain daripada kalau kita tadi argue pasal kos kan sebenarnya kalau pada cos uh, selain ada daripada cos ada pilihan yang hmm. lebih berpatutan uh, hmm. untuk website tu sendiri tepat sekali so dari segi nak bina brand sendiri tu hmm. lebih sesuai hmm. untuk guna untuk website guna website hmm. so sebenarnya mana-mana pun nak uh, sama ada website ke ataupun marketplace kedua-duanya ada kelebihan, kelebihan dan uh, kekurangan masing-masing Uh, macam mana nak pilih bergantung kepada bisnes tu, bergantung kepada founder tu dari segi apa matlamat dia, dari segi bajet dia, risiko uh, dan dia yang buat keputusan. Ya, betul. Ha. Dan sebenarnya hmm. kalau ikut uh, untuk hmm. peniaga, hmm. Uh, untuk mem, apa, memaksimumkan hmm. uh, penggunaan tu, hmm. uh, tak salah untuk kita gabungkan kedua-dua. Ha. Maksudnya hmm. bila kita ada bisnes, Uh, kita uh, ada website Boleh sendiri serang. dan dalam masa yang sama kita menjual juga dekat marketplace tapi mm. macam mana cara penjualan dekat marketplace dan juga di website itu anda sebagai peniaga perlu lebih kreatif kalau anda adalah se uh, seorang business owner ataupun founder yang ada ejen hmm. uh, apa uh, yang menjual produk anda hmm. anda perlu fikirkan juga hmm. uh, kalau misalnya kata anda menjual juga di marketplace ataupun di TikTok apa strategi-strategi uh, yang sepatutnya hmm. Hmm. anda perlu gunakan sebab benda ni kita ada kita ada sembang juga ha, kita dekat, ada kongsikan juga uh, sembang yang hmm. episod hmm. yang lepas yang hmm. uh, nanti anda boleh tengoklah dekat hmm. uh, next sembang skillet akan datang ha, Okay. Uh, eh akan datang pula next nah, sebelum ni. yang sebelum ni <laughs> sebelum <laughs> ni <laughs> Okay sekarang jom kita list dikit kepada strategi yang memberi impak besar dalam kejayaan e-commerce iaitu affiliate marketing dan influencer marketing. Oh, tapi mm. yang itu bukan hari oh. ini. Kita akan uh, semangkan pada uh, next Semang squirrel akan datang. Okey, sebelum tu jangan lupa share, subscribe dan komen kalau topik kali ini bermanfaat untuk anda. Ya, yeah, jumpa lagi. Assalamualaikum. Bye.